Assalamualaikum. Selamat pagi Zulkifli Gaming. Sudah lama kita tak apa. Rasa macam dah berbulan-bulan. Bertahun. Tapi sebenarnya dah 3 minggu kita tak post. Minta maaf, Haki pergi Switzerland. Lepas tu ambil kertas, sibuk bekerja. Kerja jual kondok. So kita pun penat. Akil fokus dekat YouTube main channel je lah, Haki Zulkifli. So baru kita ada masa, baru kita buat video. Jadi Haki minta maaf ya, korang tertunggu-tunggu. Mana video Roblox bukan plop-plop? Ni kita dah post dah. Okay, korang jangan sedih-sedih. So hari ni kita nak main game movie. Video kali ni panjang sikit sebab dah lama tak post. So korang tengoklah. Okay, game apa kita nak main? Let's go. Okay, inilah profil kita, Haki Zulkifli Gaming 1. So, jom kita nak main game. Setelah lama tak main, kita main game movie story. Kita tengok wayang. Berehat-rehatlah dulu ya. Tak ramai pun main ni. Tapi kita main je layan macam mana game ni. Let's go. Kita tengok rasanya best ke tidak. Haki pun tak pastilah. Yeay, kita dah sampai. Okay, jom. Fikir tak masuk dalam. Cepat. Ready. Let's go. Wow, kita dah masuk dekat dan kau bawa bus ya. Wah, Fik Kentang bawa bus. I know right. Yang belakang tu orang putih tu. Okay, kita ada masa. Player dia ada 4 orang je. Masa 15 saat lagi kita akan bergerak. Where there are people. Yelah, kita manusia lah. We look so cute. Hello. Kita lagi cute lah. Aku punya avatar lagi cute. Afiq Kentang lagi cute. Betul. So, Afiq Kentang kat situ. Bawa bas. Kau ada lesen tak? Ada. Betul ni. 6 players needed. So, kita dah berapa orang? 1, 2, 3, 4, 5. Alah, dia kena ada orang lagi masuk. Cepat. Okay, dah masuk. OMG. One more. Okay. Ada masa. Dia selagi tak cukup orang, bas tak cukup orang, bas ni tak nak gerak. Kenapa kau tak nak gerak lagi, Afiq Kentang? Tak nak lah. Nanti rugi. Minyak dah lah mahal sekarang. Minyak mahal. Semua kita mahal. Okay. Jom. Kita bergerak. Okay, start. Let's go. 3, 2, 1. Mari kita gerak. Yeay. Okay, bermulalah movie story. Cerita apa? Cerita wayang-wayang. Kita buka lah. Okay, so yeay, kita dah sampai dekat sini. Alah, lagu dia tak best lah. Kira lagu dia best. Kita tutup je lah. Okay, jom. Beli tiket dulu eh. Kita jalan-jalan. So, welcome to the movie. Marilah kita. Ni ada orang. Kita pergi mana? Kau buat mana? Habis ketang? Belakang mana? Seberang jalan. Oh, kau pergi seberang jalan? Boleh ke? Bukan kita nak tengok movie ke? Oh, ini tempat parking lah. Tempat parking. Sini ada tempat parking. Kita tanya sebelah darah. We exhibit abnormality. Macam sesuatu lah dekat dalam ni. Aki rasa terkejut. Oh, cashier. So, dia kata kamu nak tengok cerita apa? The forest lah. Kan? Sebab yang lagi satu coming soon. So, mari kita tengok cerita The Forest. Hutan. Yeay, let's go. Dekat dalam hutan. Oh, kat tepi-tepi ni ada banyak lagi. Ada Block Saddles, Longest Ride, Sherlock Holmes. Wow. Okay, kita di mana? Ui, dekat dalam wayang. Wow, popcorn. Kalau pergi wayang, mesti tengok pula. Mesti beli popcorn. Sambil-sambil tengok wayang tu, best. Sambil makan popcorn. Nak buat apa ni? Ui, RM2.50. RM2. RM1.50. Saya nak yang paling besar lah. Saya nak kongsi dekat Afiq Kentang. Ni ambil sendiri ke? Ni layan diri. Welcome to the cinema. Okay, pakcik nak tanya. Kamu nak beli apa? Saya nak beli popcorn. Saya nak beli nachos. Okay, ada popcorn. Tada! Kamu ambil apa, Afiq Kentang? Afiq Kentang? Aku ambil nachos. Tengok tangan. Wow, nachos. Doritos nachos padan-padan. Sedap je. Kita makan dekat wayang nanti. This game making me hungry. Ada keropok sini. Keropok. Ambil jap. Aku rasa keropok-keropok ni akan jadi nyawa kita nanti. Betul. Oh. Aku tak terambil tadi. Aku ambil popcorn. Tapi tak apa. Okay. Tempat. Asal cinema dia macam ni? Oh, di tempat luar, tempat menunggu. Pakcik,
Kau tengok ni. Muka mana Goku. Tapi Goku. Dia tengah buat apa tu? Mana kau? Kat sini. Tengah mengenang nasib. Mengenang nasib. Dia tengah tenung aku. Jom. Kita nak pergi mana? Oh, pergi toilet dulu lah. Kencingkan sebelum tengok. Tengok movie. Eh, ni jantan. Okey, jantan boleh masuk. Baru. So, ada lagu pelik ke apa? Lagu ni. Lagunya rancak tapi... menakutkan. Jump scare. Alamak. Kita kena buat apa ini ya? Aku takut. Dia benda tu berbunyi kat sana tadi. Ada orang matilah. Ada orang mati. Ada berdarah. Allahu Akbar. Allah. Siapa tu? Tak tahu. Allahu Akbar. Gelap. Jangan pergi ke. Rasanya orang yang menunggu. Oh, dia security guard. Movie dah nak start. Aku tak boleh masuk sana. Dia nak buka pintu dah. Nasib baik aku tak pergi kat sana. What was that? Macam sesuatu sangkat tempat ni. Rasanya tempat ni berhantu lah. Kan? Movie ni berhantu semua. Dia macam... muka dia macam Goku. Muka Goku tapi jadi security guard. Apalah. Security guard Goku. Okey, ambil tempat duduk. Aku nak duduk depan. Kalau duduk tu mana nampak? Baik duduk sini. Okey, duduk. Aki duduk paling depan. Aki duduk paling depan. Apalah duduk belakang-belakang. Ada orang kata kalau kita duduk depan nanti kena mendongak. Tapi kepala Aki tinggi. Bombongak. Baik kita duduk depan. Yang sana duduk belakang. Bayar mahal-mahal lepas tu duduk jauh-jauh. Dia kata besar. Kalau kita duduk depan lagi besar. Okey. So kita nak buat apa? Okey. Dia buka lah langsir dia tu. Keluarkan makanan. Tadaaa. Okey. Kita ambil gambar dulu. Alamak. Baru nak ambil gambar. Dah dia suruh tengok. Tadaaa. Okey, semua orang diam eh. Kita nak tengok TV. 4. 3. 2. 1. Tadaaa. Cinta apa? Lah, 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ya Allah, cepat le. Apakah itu? Ada sesuatu yang berlaku. Jangan kata tiba-tiba hantu keluar daripada TV tu. Apa benda tu? Alamak, setan. Skinny shot. Dia macam Spiderman. Lari. Dia gigit Akil. Alamak, lari. Nyawa Akil dah bertolak dah sikit. Sasi bakar. Dia lari. Dia dekat dalam bilik tu. Dia dalam bilik tu ya Allah. Lari. Oh, dia tak boleh duduk. Dia macam tu je. Okey. Nyawa Akil dah sikit. Makan popcorn. Allahu Akbar. Hantu. Lompatlah tinggi-tinggi. Janganlah gigit orang. Lompat. Lari. Biar dia kejar. Kejar. Allahu Akbar. Hantu. Ada, kena gigit. Aki dah 48 dah. Sikit dah. Ya Allah. Ada yang dah mati weh. OMG no. Tidak. Cukup. Dia kejar orang. Allahu Akbar. Okey dah. Cukup. Tak ada sesiapa nak baca doa ke? Okey, dia dah hilang. Ramai. No, I will die too. Okey. Dapatnya ada yang meninggal. Ya Allah. Rabi dah meninggal. Lama nampak je benda tu dah hilang. Tapi nyawa kita pun, nyawa Aki 48. Nyawa Aki kata ada apa? Okey, bukan. Apalah tukar jaga ni? Teknikal. Dia kata masalah teknikal pula. Apa benda masalah teknikal kalau... Itulah pasal. Masalah teknikal. Tapi yang keluarnya hantu. Entah. Ada apa sih? Melakukan orang. Okay. So, apa perlu kita lakukan? Kita keluar je lah daripada tempat ni. Boleh keluar? Tak tahu. Jom. Kita jalan. Sini. Tak boleh. Kita pergi mana? What is happening? Apa yang sedang berlaku sih? Kita nak tengok movie, bukan nak tengok hantu. Gempa bumi. Semua harap bertendang semua.
Begin. Bawa bertendang. Begin. Oh, jangan kata, oh ada portal. Oh, oh kita masuk dalam portal kan? Wuuuuh. Apalah. Tersangkut. Apa? Akhir dah masuk dah. Wih. Semua tersangkut. Wah kena sedut. Boleh pula bestnya. Kalau Aki pergi wayang tiba-tiba macam ni, mesti best. Kepala satu wapil. Oh oh yeah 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 yeah. Kita dah sampai. Tadi macam UFO ya. Jom. Oh dia kena selamatkan diri nanti. Ambil api. Ambil api tak boleh. Kita masuk dalam mobil. Jom jalan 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 jalan. Tapi tempat ni menakutkan. Oh ni ada rusa berjalan nanti. Apa ni warna merah? Kau ke mana? Alamak ada darah ke tu? Eh darah lah. Sos tomato lah. Sos tomato? Oh okey okey. Sos tomato rupanya. Eh. Okay. Oh ada portal. Ai bukan. Alamak dia main kejar-kejar dalam hutan pula. Dia hilang. Okey. Rasanya kita duduk dekat darah selamat. Betul. Mana selamat lagi. Okey okey. Mana dia? Bismillahirrahmanirrahim. Aku di sini je. Okey. Ha, sebab aku rasa dengan kuasa darah, hantu ni tak isap darah. Eh, kita kena keluar lah follow the path lah. Bye-bye. Okey, okey. Lari-lari. Jom. Apa abang Akhil ada tu? Benda tu dah hilang dah. Akhil rasa. Seselamat je. Jom. Lompat laju sikit eh. Sabar je. Oh. Eh, dah sampai. Yee. Ada canyon. Oh, boleh jalan ke? Tak. Nampaknya kita kena seberang ke sana. Eh, hati-hati api kentang. Kau jatuh nanti macam pisang. Sebenyam. Okey. Nak cuba panjat. Oh, sebenyam. Tapi kat sini. Okey. Let's cross the beach. Each does the kind of way. They say one thing another. Alamak. Wait. Saya rasa handphone saya dah jatuh. Oi. Pandai muka kau macam pasar je. Handphone kau jatuh. Dah tinggal je. Handphone boleh beli baru. Nyawa tak boleh beli baru. Alamak. Lari. Ini semua sebab handphone dia terjatuh je. Cross the bridge. Cepat. Ada masa. Ewa. Okay, dia ada masa Ewa. Kan? 5. Ewa. Baru dramatik sikit. 3, 2, 1. Okay dah. Wah. Yeay. Wah. Wih, selamat. Bye-bye. Okay. Fuh, nasib baik le. Okay, jom. Kita teruskan perjalanan kita. Kalau rasa kita boleh selamat ke tak ni tanpa robak. Kita ada kuasa robak, jangan risau. Oh, ni mungkin boleh angkat? Tak boleh. Macam ada sesuatu. Alamak, kita kena teruskan perjalanan kita. Kita kena lari daripada sini. Oh, sini koin lagi dah 40. Boleh beli apa eh? Game ni boleh beli apa? Oh, barang-barang. Okay. Eh, korang ke mana? Kenapa tak nak teruskan? Mari. Okay, sekarang ni kita dekat air terjun dekat Switzerland. Okay, so jom. Biar air terjun Switzerland eh. Okay, so kita tak boleh lompat sebab airnya deras. Lepas tu kalau kita terjun, kita mati. Eh, perempuan tadi mana? Hilang. Air? Kena gigi hantu. Dapatnya kita kena buat jambatan. Dia kata kena buat jambatan lah. Dah satu kerja nak buat jambatan. Okay, collect woods. Ambil kayu lah sampai 12 kayu. Itu mata ke? Ada mata-mata. Mata ke mata ke hati. Rasanya kita kena kumpul sama-sama lah. Okay, kau ambil situ. Itu mata ke? Hai. Assalamualaikum. Mata comelnya. Tapi mana lagi kayu eh? Matanya tak ada. Kita nak cek kayu lagi. Kayu macam dah habis je. Dah lah ada masa ni. Mana ada masa? Tak ada masa eh? Okay, tak apa. Hati-hati jangan terlanggar apa-apa eh. Oh, dekat sebelah sini pun dah ada lagi. Kita boleh ambil banyak. Cepat. Okay, kita ambil ini. 6. Lepas tu, ada banyak member Akhil. Nampak? Kita punya badan sama kan? Afiq kata sini kita ambil gambar kejap. Sini. Okay, 1, 2, 3. Kecekek. Ada mayat tu, comel. Member Abang Akhil. Member, ada darah kat sini. Okay, ada kayu. Sebelah, ni satu lagi. Sini. Ni ambil sebelah. Okay, Akhil ambil sini eh. 10.
11 lagi 1. Pali-pali pecu, pali-cu, pali-pali. Okey dah. Siap dah, diorang dah angkat dah. Okey, mana kita bina jambatan? Yeay, kita dah cukup dah kayu untuk kita seberang sana. Mari kita buat. Macam mana nak buat? Kau pandai ke buat api ketang? Boleh. Boleh, macam mana? Macam tu lah. Oh. Okey. The bridge. Build, build, build the bridge, build the bridge, build the bridge, yeah, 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 yeah. Build the bridge, build the bridge. Oh, kayu dia siap sikit-sikit je. Kita kena interact banyak kali. Oh, macam tu buat kayu rupanya. Senang je. Macam tak ada lah susah sangat. Biar Afiq Ketang je buat. Okay, Afiq Ketang buat. Oh, Afiq Ketang buat laju je. Yang last tu tak payah buat kot. Lompat je. Awak lompat. Tak nak, tak nak. Nanti Aki mati. Yeay. Selamat. Kita dah siapkan tugasan kita. Yeay. Oh, bawa kayu eh. Ada hantu dia. Kita pukul dia. Boleh pukul. Oh, boleh pukul. Boleh pukul hantu lah. Pakai kayu. Jom, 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 jom. Jom, jom, jom. Dia kata, I wonder. Kita nak pergi mana eh? Jalan je lah. Okay, ada rumah. Ada rumah. Rumah apakah itu? Rumah siapa ni? Assalamualaikum. Atuk. Oh, Atuk. Tiba-tiba Atuk keluar. Eh, kita kena ni lah. Sipar kayu dulu. Oh, oh. Sipar kayu dulu. Sipar kayu. Kita kena hormati rumah orang. Dapat je ada rumah. Rumah hantu. It looks like pretty scary. Menakutkan sini, rumah ini. Korang rasa rumah ni menakutkan ke tak? Cuba komen. Cuba kita jengah. Cuba kita tengok. Mari kita cuba. Mari kita cuba. Explore the area. Okay, okay. Tengok keliling. Kelilingnya ada apa sih? Ini tak ada apa. Tak ada apa. Dia ada perangkap sama. Oh, ada pisau. Kau dapat pisau ke? Tak ada. Oh, ada pisau. Tapi tak boleh angkat. Tak ada. Tak ada apa pun. Korang rasa kita boleh selamat ke? Sebelah. Jalan je, jalan je. Eh, ini macam tempat Teletubbies. Oh, Allah, apa benda tu? Jangan kata hantu keluar lagi. Jangan kata. Ah, dah kata, dah kata. Eh, tiga ekor. Eh, dua ekor ke tiga? Eh, dia bawa member lari, lari, lari. Akhirnya kat Tinky Winky Dipsy Lala. Oh, nak lari ke mana? Aku lagi kena teleport dengan ini. Di... Allah! Eh, eh! Hantu tu teleport! Allah, dia ikut belakang kaki, dia ikut belakang kaki, dia ikut belakang kaki, dia ikut belakang kaki. Lari, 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 lari. Kepala dia kenapa warna putih? Oh. Lari, lari, lari. Aku macam sesat ni. Aki kena lari ke... Oh, dia teleport lagi banyaknya hantu. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Oh, jangan terlanggar tu. Biar dia terkena perangkap tu kan? Boleh ke? Tak tahu, tak boleh kot. Hantu. Kan dia boleh elak-elak je. Allah, Akbar. Eh, tak nampak lah. Eh, eh, alai, banyaknya hantu. Ha, sini, langgar. Eh, hantu pun tak ada, tak ada apa pun. Tak ada efek. Tak ada efek. Okey, Aki lari. Oh, yang ni macam laba-laba tadi. Ya Allah, yang laba-laba ni lajulah. Okey, okey, okey. Selamat. Takut, weh. Itu selamat. Nampaknya, monster sudah hilang. Betul? Kalau monster sudah hilang, eh, lupa dia nak pukul dia tadi. Guys, I'm so scared. Afi kita takut kan? Afi kencang. Takut. Takut lah Afi kencang. Kita kena menyorok dekat dalam rumah tu. Aku rasa rumah tu lagi berhantu. Kan? Dalam ni mesti ada lagi. Mesti. Adik-beradik hantu ni semua dalam ni rasanya. Adik-beradik Spiderman. Adik-beradik Spiderman? Ha. Okay. Decide if you want to enter the hut. Masuk lah daripada duduk dekat luar je. Wow, eh, jangan masuk eh. Jangan masuk. Okay, okay. Masuk mati. Okay, Afiq Ketang mati. Nak respon? Sekatilah. Boleh je, murah je kan. Respon je Afiq Ketang. Kau bayar je. Berapa robak? 30. Okay, 30 robak Afiq Ketang bayar. Yeay, jangan masuk. Jangan pergi masuk. Jom masuk. Jangan, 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 jangan. Jom masuk. Masuk. Tak baik. Masuk. Dalam masuk ada hantu. Dalam tu kan dah kata ada hantu banyak. Nasib baik Afiq Kentang punya robak beribu. Okey. Afiq Kentang disappear, dihilang. Kesian. Kok hilang sih? Kamu dah hilang sih. Hayat hayat jadi kita tinggal berdua je. Baguslah. Nampaknya kita jangan masuk rumah tu. Rumah tu berhantu ya. Kalau korang main jangan masuk, nanti mati, kena bunuh dengan monster. Betul? Okey, jom. Kita patut hancurkan
Yeah, find something to destroy the heart. Pakai ni. Boleh? Boleh ke? Ayak. Eh, tak boleh. Nak pakai apa eh? Cari barang ni. Api ni tak boleh. Kita kena cari barang untuk hancurkan rumah hantu itu. Allahuakbar, rumah hantu kau hantu eh. Aduh mak, I tergulik aku. Someone is missing. The monster took Akizuki Flea. Eh, dia angkat kaki Akil. Eh, dia singgit Akil. Eh, ya Allah. Tolong ambil kentang, tolong. Akil nak pukul dia tak boleh. Ya Allah, Akil kena tarik dengan setan. Ya Allah, kena tarik dengan setan. Ambil kentang. Cari Akizuki Flea. Ah, jumpa, jumpa, jumpa. Okay, okay, jumpa, jumpa. Terima kasih. Pukul dia, pukul dia. Kau pahal lah. Weh, aku hilang lagi. Dia teleport. Tolong. Tolong, tolong. Tolong kau tengok betapa seksa je aku. Tolong kau nampak api. Ah, nampak api tu akulah. Tolonglah doktor. Doktor, tolonglah. Dia serit Akil. Tolong ambil kentang sini. Oi, oi, oi. Lepas aku. Oi, oi. Okey. Eh, ya Allah, ya Tuhan. Dia bawa Akil merata. Ui, habis kaki-kaki. Tolonglah doktor, tolonglah. Sikiri shot dulu. Oi, ya Allah, Akil. Pukul dia ambil kentang. Tak faham bahasa kan? Tersenyum ke kau? Okey, rasanya ini last kot. Hilang ni. Mana kau hilang? Okey, dia dah takut. Dia takut Afrika. Eh, Akil terbang. Ya Allah, dia ikat Akil. Dia ikat Akil, geng. Kenapa dalam banyak orang dia nak ikat Akil? Mungkin Akil cepat cari something. Putung buku. Aku tak nak mati. Aku tak nak mati. Selamatkan kau. Tidak diam. Tidak diam. Kau carilah gunting ke apa ke, pisau ke. Kau jumpa apa? Okey, jumpa pisau. Knife. Tolong. Boleh pula hantu tu bawa sana sini ya. Tergantung sepi ya. Tergantung sepi. Ui, menakutkan. Ya Allah, punyalah macam tuan tu dia buat kita. Terima kasih Afiq Kentang. Sama. Nasib baik ya. Jom. Jadi kita kena cari barang untuk hancurkan tempat ni. Tempat berhantu ni. Betul. Kita patah balik. Dia suruh kita relax. Okey. Kita kena fikir apa yang harus kita lakukan. Kalau aku yang kena seret tadi dah mati dah. Betul. Kalau tak, Afiq Kentang tak hidup tadi, Aki dah mati dah. Memang kena seret dengan tu sampai bila-bila. Aduh. Okey, jalan-jalan kita cari jalan eh. Oh, ada gua ni. Gua apa? Tak tahu. Gunia. Gunipah. Gunipah. Oh, alamak. Find shelter from the dangerous storm. Pandai tak aku. Yeay, kita selamat dekat dalam ini. Tapi selamat ke dalam ni? Aku tengok ni merah aje. Macam ada benda. Kan? Tapi dekat luar tengah hujan lebat. Eh, nyawa Aki tolak lah. Sini. Masuk dalam. Eh, oh, masuk dalam. Okay. Tapi nampak air hujan ni tembus. Kan? Sini, masuk dalam. Okay. Selamat. So, dalam 10 saat kita kena tunggulah sampai hujan redup. Betul. Hujan tak redup. Kena hujan pun boleh tolak Jawa, ya? Mungkin nanti demam hujan kot. So, okey, dah habis dah dia punya hujan. Jadi mari. Tak boleh keluar. Kau makan batu. Oh, batu. Tidak. Ketuk batu. Guna kayu. Memang tak dia. Habis nak buat apa ni? Panjang je cerita dia eh. Tanah, aku tak nak jatuh. Tanah. Tepi. Tanah, ketepi. Habis kentang. Tidak. Ya Allah. Kita selamat ke? Oh, alamak. Apa benda lah ada api-api sini. What? Kita dekat mana ni? Abang aku macam what? Kita dekat dalam gunung berapi. This place isn't normal. Yes. Kepala Akil pun tak normal sebenarnya. Berapi. Dia macam maze. Lepas tu kita kena keluar daripada sini. Mm-mm. Lepas tu menang lah. Uh-uh. Kot lah. Tapi Akil rasa kita... Oh, dia maze lah. So, kena betul-betul ni. Aku ikut kau je lah, Afiq Kentang. Yes. Boleh. Jom. Let's go. Kita patah balik ke? Tempat ni agak memeningkan.
Ya Allah, kenik takut. Kenik tersesat. Jalan je sampai. Kita jalan je sampai kita jumpa jalan keluar. Oh, sini kot. Sini, sini. Kau kat mana? Api sana, api kiri lah. Eh. Ini panjat. Salah, salah. Jom. Aku ikut je. Pal-pali picu, pali-cu, pali-pali. Ya Allah, kita buat pusing-pusing je. Ha, betul lah. Betul. Ye Allah. Okay. Dah keluar. Ye, ye. Dah keluar. 3, 2, 1. Alright. Selamat. Dah nasib baik. Kita dapat keluar, geng. Okay. So, kita kena lompat pula eh. Dia kata, tapi apakah tempat ini? Ini tempat apa? Oh. Dia macam OB lah. Kalau OB memang kita lah menang. Parkour. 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 Jom. Lompat. Bagi saya lompat. Saya nak lompat. Oh no. Oh no. The parkour is collapsing. Cepat. Kena cepat. We need to be quick. Kena cepat bagi seberang. Okay. Lompat. Bismillah. Lompat. Tapi ketang sabar. Hayak. Ya Allah. Bismillah lompat. Sikit lagi. Yang last tu. Oh, dah. Ya, selamat. Okay, selamat. Mesti jatuh benda tu sekejap lagi. Terpom-pom-pom-pom. Dah jatuh. Bawah ada apa? Oh, kita jatuh. Jom. Apa ni? Tak tahulah nak buat apa ni. Okey. Terus. Oh, ni ada. Jalan je. Apakah ini? What in the world are we now? Kita dekat dunia mula, apa ni? Kita mula bersembilan, habis berdua. Dapatnya diorang semua tak terselamat ya. Ada hantu. Ada hantu. Oh, dikata kita kat base dia. Dia tepuk-tepuk tangan. Tunggu kejap kita pukul pakai kayu. Aku rasa kita kena kalahkan pakai kayu je. Jom. Nampaknya dia berseronok. Pukul dia pakai kayu. Ambil kau. Tapi nyawa Aki sikit dah. 6. Ya Allah, Aki dah nak mati ni. Lagi ke? Tak ada hantu. You beat my puppets. Sini kau. Meh. Jangan nak muahahaha sangat lah. Jemput. Abang, kakak, main sini bang. Main abang, main kakak. Hantunya dia tak ada. Dia kata try to dodge this. Oh, kena elak. Elak apa? Dia suruh elak apa sih? Laser, dodge the laser. Kamehameha. You are hurting the innocent people. Ada angel. Wow, angel. I will stop you. Wow. Malaikat ke? Malaikat menjaganya bila ku tiada. Woi, pulang mak. Terima kasih pak cik. I'm sorry for being so late guys. Okey, tak apa. Janji dah tolong kami hameha kan hantu tadi. Nyawa akhir betul-betul. Nyawa akhir sikit lagi. Nyawa Aki betul-betul di skala 6 ya. Tapi nasib baik dapat berhentikan monster itu. So dah macam tu je. Kamehameha tu kau menang. Dia nak teleport kita daripada movie ini sekarang. Kena kamehameha. Dia menang. Kena kami hameha. Hilang lesap. Yang paling kelakar bila Aki kena ikat lah. Kena sikit hantu. Ya Allah. Tapi game ni sumpah best gila. Korang boleh cuba main. Okay. Kalau nak menang kena elak-elak. Lepas betul. Tu jangan masuk rumah hantu tu. Betul. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Yes, betul. Macam biasa jangan lupa like, subscribe, turn on notification. Dan kita jumpa lagi. Korang nak kita main game apa lagi? Komen cakap bawah. Jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.